5G rin sa akin lang kailo at makilong mandada. Kun. Pilawan school niyam. Oi pa. Let's skim. Pipi ko ana bang chocolate. Oi pa. Ya, ya gin ni pipi chocolate soy de ya. Ba. Piwan wa de na. Oh, mana pada hi ya? Pa. Oh, dan kami pa teh. Oh, mana siap kau ni. Ni. Pong kam nak kan lah. Pong kam nak. Apa ipang pong nak cinta makli ramah. Ada kah ni pa? Tuh. Eh pa, lalu mang wan beri peti bapak ku jadu, bapak ku superman. Jadu? Balik belum pi pangkum nak kau? Ni aku sebenarnya tujuan titi mana ni mah? Tuh ada yang pegang wan. Eh pa, layak semua ku mau bapak kau dengan jadu. Teh hilang ke superman ni tekan? Ya dah hidan niki snare benhean. Ya, telawan try. Ade, mana film tu? Oh, na, wan nak senang wan ye wan ingwai. Ingwai? Oh, tujuh wan cakap apa? Day, kene kene ingwai kene. Pedang. Dan kau ikan ingwai kau balan. Kena cakap si bini. Si bini ini tang sausan aja na. Eh, cakap long lah, long. Penduna ipi yang ni kuna ni la ini kuna. Ni apa wan bini? Oh, ada ini kan kelung? Ini gini, Pak. Wan yang ini, wan pelik, Ipi. Eh, Pak Bapak Bapak Mama. Ya, ong, Mama, Pak Bapak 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 Ani, ini di kena, ini pun ni. Ini di kena. Biasa, kan, tentang arbutnya yang mana? Oh, tentang arbut. Arbut. Soalnya kau main ke main, Pio? Kebingat, teh. Ayah pihak saya ketul lagi, aktor ke Wira. Eh, ini di kena. Teh, pimpin mo, men kini? Pipat, kena? Aru, lapan tahun gaju kalah ni, pipa. Kalau ngapun, kita liin ke Trey Shako di New York. Ani, sana ke tak pergi? Itu, Ani, saya tak kawai, tak pergi, tak kawai kontinen. Oh, no. Teh, lek kong nai, beri cabi pimpin tamo. Oh, ngai cabi, beri ngai ya. Tak. Teh, orang cabi, beri sungai pika iya, ma. Teh, ini, gulung pika tenggung dong. Ah, naik kentang apa ikan? Bayar kemen. Ini, cium kentu ini, kuna ini. Kumpulai, keduk. Pak. Ish. Dah. Ada yang pergi gaya ngai pi. Cuma tanya dia tu kana ini. Kesteng bayar ang. Teh fish yang kelas ayo. Kelas one. Nasi kana. Saya kenal. Asyik jadi kecik. Thank you. Dan lock mal. Am dah berkin, saya nak ada.
Pres teh kalau nga. Ani kalau kata modal sendiri yo. Pepe kiyeng kita nangge, kiyeng nga terai, kan ya terai. Kan ya pak, lebiang pak. ก็เป็นเนี่ยแต่ว่าเชียร์สภาพเนี่ยเป็นสภาพในกลุ่มแล้วก็ต้องมาดำอันนี้ต้องไล่กันมาเป็นขนาดโดนกระจกเอ๊ะเบี้ยงหินพี่คุณจงพี่สภาวันกายให้ยินเสียงเมื่อวันผ่านแหลกกายคุณใช่ไหมเออเจ้าตักมาเจ้าตักเลยมั้งวันนี้นี่สวัสดีค่ะเบี้ยงเสียงรักษาชีวิตมากจะจับเต็มมาเลยสักเสียงรักษาเป็นที่ใจตัวจงไล่ได้เลยสิมาต้องสวัสดีตาไปยะไปปะวันเนาะ ไปเกิดเต็งกุ้งนะอีป้าไม่ใช่อะไรที่มาเกิดมาเรียงอะไรเดิมๆอีป้าเรื่องอีป้าแต่เขาอ่อนแข็งคิดเสียเป็นต้องอุ้มสกลับแล้วอีป้าไม่ใช่อะไรที่มาเกิดมาเรียงอะไรเดิมๆอีป้าแต่เขาอ่อนแข็งคิดเสียเป็นต้องอุ้มสกลับแล้วอีป้าไม่ใช่อะไรที่มาเกิดมาเรียงอะไรเดิมๆอีป้าแต่เขาอ่อนแข็งคิดเสียเป็นต้องอุ้มสกลับแล้วอีป้าไม่ใช่อะไรที่มาเกิดมาเรียงอะไรเดิมๆอีป้าแต่เขาอ่อนแข็งคิดเสียเป็นต้องอุ้มสกลับแล้วอีป้าไม
Ni cing cing tia. Siapa lo buat mata snake ni tu? Nalar bayi yang rancang di bayi sok. Ni kau bawa mana mana kau bayar snake? Dan tu bukan satu malam besar anti hanya. Tekan na bayi. Hei, kau tekan na benar. Nampak tak sport tingkat hei. Sport apa yang hei? Aneh tu. Tak kerja mana? Tak mahe. Kau mana dia? Tiap niang, kawan lupa saya berhenti. Dari bila kelung jadi bah, cing balan tapi lah sudah temannya keren lah. Yang hair hair lagi dah. Nang kendang benang sar telas tu yang lagu mana? Yang hair hair lagi dah. Unai istur sidur mah. Tata ni siang amang. Tata tata. Kenduk nanti saya terayin ya. Di songkan antai ya. Ring ba. Stokun sak sak kun. So beautiful. So elegant, just looking. ปะอุ๊ยตมันจะพี่รังรงแรกแต่ปะปะเอ้ยตมันจะพี่รังรงแรกแต่ปะอุ๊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 ยตมันจ
kaya kok talent rong ala pak kawan first prize deh. Ani jing start ni kon ngate ngo ngamut pak no tu New York ne. Bois na. Ani kan kata ka Instagram. Kan kata ka real kan kata. Pine ba Instagram along ka yo kum ha YouTube ne ka yo YouTube kene ka Instagram de ka yo ba ar. Te viral ba ka ne kon nga pikan re ani jing viral. Ni presias ni lah ya tip kata-kata iskata lekar betul nukiata tu mubal besang caya. Ini nongsu kum nopisiata ni pika kon lah. Mubal pun bat tak mubal iPhone. Pipat Nokia. Ni palat ni. Ni presias ni lah bat iPhone jira setel dan petok icon. Kun sunspot lah yuk tak tau. Apa ni kia pong jan jadu bet bat mia bat sini. Kita phone saja dulu. Tosa, beli bir kia. Tosa saja. Apa kelung nak kerengkai rut dan kelung rut ni? Kerengkai kelung rut dong mana? Tahu mana? Eh, tapi apa? Tosa keren beli bir. Apa sekarang?
dong pas pernah ingat apa cuma nak pendok mah. Ih, termiro kita pak kalau cang lagi betul senyia, kamu tipat pun sana. Iya pak, kita yero ni ada tip lupa terpak, ada je wah, tiru balik. Sampai kian, lasali sengai mana belum pulang. Lasali si sengai, lasali si sengai. Aduh bayang ah, berleka. Bayang kan ah, beli anda besar aje. Sya, beli anda besar aje. Jual sebar. Kekan kita lele, sokai sini kian, ngada meeting beri papa. Si bayak kian lele. Kisah real doy doy sini kian beri. Bang. Beli lele. Bayar. Ya beli ya. Beli. Anda besar kan? Ban ini. Kau tega balai. Ini memang kalau kamu pak. Sya ni, mau ni mana? Sisa ne? Tengah sih loh ini. Kali ini yang tu suki mana kan ya? Oh boleh, masuk mana? Sisa, nah, sisa sih kan? Penjok. Kalau penjok. Penjok. Boleh kan? Kamu ikut cop ni apa? Boleh kan? Ya baik. Kui mu. Kan ini, kan ini. Kecil. Kamu masih nyas pihak? Kena, kena. Waktu, waktu. Ini mana? Hah? Labiang sih. Biar labiang. Asyik apa? Ini lah yang standar. Action. Jangan kelan kau.